Hei, mana uge dia tu ni aku hikannya makau itu tanah dia. Oh, di ni le. Macam mana ini ha? Tu dah mah hematu alie. Nampai mui. Jadi nama visi itu. Siapa kau wara moni tu aku kuhangira. Tu ini le tu aje ke buambai fasi ni de. Nampai le. Nen golden shake. Nyalia makau mahano. Nyalia uguo. Nampai ye le. Silver shake. Silver shake nyalia makau. Nen tamale. Nen tamatale. Nampai datu. Nen bronze shake. Bronze shake nen gua. Ne. Gua. Tu cerita ni apa? Macam aku lihat di akuenda.